Marilah kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan di antaranya kita melaksanakan segala apa yang diperintahkan oleh Allah, dan dengan kita meninggalkan segala larangan dan tegahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tergolong di dalam kelompok orang yang bertakwa di sisi Allah, kerana dengan takwa sahajalah bakal melayakkan kita untuk melangkah masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Ciri-ciri orang bertakwa di sisi Allah ialah orang-orang yang wara'. Wara' ini dengan maksud dia merasa cukup dengan apa yang ada kepadanya. Apabila dia tidak merasa cukup dengan apa yang ada pada dirinya, maka pada ketika itu dia akan berusaha bersungguh-sungguh untuk mencari yang selayak, lebih daripada apa yang diperlukan oleh dirinya. Dan pada ketika tersebut, berkata ulama, mungkin sahaja akan menyebabkan dia akan menceburkan dirinya dalam mengambil perkara-perkara yang haram. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan daripada an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina faqala ta'ala ya ayyuhar rusul kulu min tayyibati wa'malus salihan wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum thumma dhakara ar-rajul yutilu as-safar ash'asa aghbar yamuddu yadayhi ila as-sama' ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa qudiya bil harami fa anna yustajabu lah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi cerita sesungguhnya Allah itu baik dan tidak menerima melainkan yang baik-baik. Sesungguhnya Allah telah memerintahkan kepada orang mukmin seperti mana yang telah diperintahkan kepada para rasul. Wahai para rasul, ya ayyuhar rusul kulu min tayyibat, wahai ya ayyuhar rusul kulu min tayyibati wa'malus salihan. Wahai para rasul, makalah dari baik-baik dan lakukanlah amal soleh. Demikian juga Allah telah perintahkan kepada orang mukmin, ya ayyuhalladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Wahai orang-orang yang beriman, makalah daripada perkara yang baik-baik yang telah direzekikan kepada kamu. Kemudian Nabi SAW menceritakan tentang seorang lelaki, yutilus safar, jauh perjalanannya. Orang ini sangat makbul doa. Salli ala Sayyidina Muhammad. Ash'atha akbar, kusut masai rambutnya menunjukkan bahawa susahnya dia dalam permusafiran tersebut. Maka makbul doa. Bukan setakat itu dia angkat tangan-tangan, dia angkat tangan tinggi-tinggi ke langit, lalu dia berkata merayu kepada Allah, ya Rabbi, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Sedangkan kata Nabi, makannya daripada yang haram, minumnya daripada yang haram, pakaiannya daripada benda-benda yang haram, diisi perutnya, diisi perut isteri dan keluarganya daripada benda-benda yang haram. Bagaimanakah Allah hendak memustajabkan doanya? Tuan-tuan, Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan lagi di dalam Al-Quran, di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, salli ala sayyidina, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas faman ittaqa asyubahati faqad istabra'a li dinihi wa 'irdihi wa man waqa'a fi syubahati waqa'a fil harami karra'i yar'a hawlahi ma yushiqu an yarta'a fihi ala wa inna fi kulli malikin himan ala wa inna himallahi maharimuhu ala wa inna fi kulli jasadin mudghatan idza fasada idza fasadat jasadu kullu wa idza fasada jasadu kullu. Kalau elok daging itu, maka eloklah seluruh tubuhnya. Kalau buruk daging itu, maka buruklah tubuhnya. Itu adalah hati, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Nabi SAW mulakan hadis tersebut dengan Nabi menceritakan sesungguhnya halal itu jelas, yang haram itu jelas, namun ada di antara keduanya yang namanya syubhah, yang ramai di kalangan manusia yang tidak tahu tentang dia. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, saya yakin kita yang berada di dalam masjid pada hari ini, subhanallah, tidak makan daripada benda yang haram. Saya yakin tuan-tuan, subhanallah, tidak makan daripada, tidak minum arak. Saya yakin tuan-tuan tidak makan daripada makanan macam babi dan sebagainya.
Namun tuan-tuan subhanallah, kadang-kadang kita mengambil daripada benda yang haram, yang merupakan satu kebiasaan kepada kita, sehingga kita merasakan bahawa dia sudah tidak menjadi masalah untuk kita lagi. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, berapa ramai di kalangan kita yang telah berjanji dengan majikan kita subhanallah, ketika kita masuk kerja dulu, untuk kita masuk pada pukul 8 pagi sehingga pukul 5 petang, kita telah mengikat kontrak bersama dengan majikan kita untuk bekerja selama 8 jam, dan setiap 8 jam itu akan diberikan gaji yang setimpal dengannya. Majikan kita telah menunaikan janjinya pada setiap bulan dengan mengurniakan kepada kita gaji yang cukup. Kalaulah 1 jam itu nilainya RM10, 8 jam itu nilainya RM80. Tuan-tuan subhanallah, berapa ramai di kalangan kita yang sepatutnya masuk pukul 8 tapi kita masuk pukul 10. Ada 2 jam yang kita gunakan untuk urusan kita, yang majikan kita menganggap kita bekerja pada waktu tersebut, walhalnya kita tidak datang bekerja. Ataupun kita masuk pukul 8, kita keluar untuk buat urusan kita pukul 10 hingga pukul 12, pukul 1 sampai pukul 3 petang atau pukul 4 petang. Ada 4 atau 3 jam yang kita buat urusan kita, yang pada ketika tersebut RM30 itu bukan nilai kita bekerja. Kita tidak bekerja pada waktu tersebut, kita buat urusan kita, dan kita telah mengambil gaji yang cukup pada bulan tersebut, walhalnya kita tidak bekerja 3 atau 4 jam satu hari, yang kita sendiri tahu yang majikan kita menganggap kita bekerja dan gaji kita telah dibayar penuh. Apa hukum duit yang kita ambil dalam keadaan kita tidak menunaikan tanggungjawab janji yang telah kita diamanahkan kepada kita? Bagaimanakah keadaannya kalau seorang lelaki yang kita tugaskan untuk cat rumah kita, dia janji dengan kita untuk bekerja 8 jam daripada pukul 8 sampai pukul 5, dan kita bersetuju dengan dia untuk bayar setiap jam itu RM10. Tiba-tiba bila kita balik sebelah petang, kita tanya anak kita, adakah orang itu bekerja? Dia kata dia tak bekerja wahai ayah. Dia datang kerja pukul 8 sampai pukul 10, kemudian dia menghilangkan diri. Pukul 4 subhanallah barulah dia masuk kerja. Pukul 4 dan pukul 5 barulah dia bekerja. Kita kira balik dia hanya bekerja 3 jam daripada 8 jam yang telah kita bayarkan kepada dia. Apa perasaan kita? Kita akan marah kepada dia. Tergamak orang ini, menipu aku, ambil gaji 8 jam walhal dia hanya bekerja 3 jam. Dia bekerja hanya 4 jam. Demikian jugalah apa yang kita buat pada setiap hari, tuan-tuan subhanallah. Dalam keadaan kita telah biasa melakukan hal yang tersebut, kita mengambil gaji-gaji, pendapatan-pendapatan yang tak sepatutnya kita ambil, disebabkan kita telah biasa melakukannya, maka sudah hilang rasa takut dalam hati kita. Berapa ramai di kalangan kita yang menipu walhal dia tidak sakit. Dia mengatakan bahawa dia sakit, dia pergi kepada doktor, minta hari itu MC, walhalnya tidak sakit. Dia tidak sakit pada hari tersebut. Dia berjumpa dengan doktor, dia kata dia sakit. Dia serahkan surat MC itu kepada majikannya. Dia menipu majikannya. Dia mengatakan bahawa dia sakit. Majikan membayar gaji penuh kepadanya sesuai dengan kontrak yang telah dijanjikan kepadanya. Kepada orang sakit akan dibayarkan gaji penuh, walhalnya tidak sakit, tuan-tuan. Hari itu dia pergi makan kenduri, hari itu dia pergi buat urusan dia, subhanallah. Apa hukumnya? Yang tuan-tuan boleh jawab sendiri. Bagaimana tuan-tuan menipu untuk tuan-tuan mendapatkan sejumlah wang, yang duit ini kita gunakan untuk memberi anak isteri kita makan. Duit inilah yang kita masukkan ke dalam perut-perut kita. Duit inilah yang kita berikan kepada anak dan isteri kita setiap hari, subhanallah. Patutlah dalam keluarga kita dah jadi tunggang langgang. Demikian disebutkan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandiri di dalam kitabnya Penawar Bagi Hati, kepada orang yang masuk dalam perutnya, tuan-tuan, benda-benda yang haram, yang bawa masuk benda haram ke dalam rumahnya. Yang pertamanya, kata Syekh Abdul Qadir, hilang keberkatan dalam rumah tangganya. Kita tengok bagaimana, tuan-tuan, rumah tangga kita, selepas satu masalah yang hadir, selepas satu masalah pula yang timbul. Ini masalah ini jadi, itu masalah belum selesai lagi, sudah datang masalah yang baru. Kenapa yang demikian? Kerana telah hilang keberkatan di dalam rumah tangga kita. Yang kedua, tuan-tuan, hilang kemanisan kita, keinginan kita untuk melakukan ibadat kepada Allah. Kita tengok bagaimana anak-anak kita, bila kita suruh dia semayang, subhanallah, anak-anak kita memalingkan wajah-wajah dia daripada kita. Kita suruh dia melakukan ibadat, dia tak teringin untuk buat. Bahkan kita sendiri pun, walau macam mana keadaan kita mendengar orang menyuruh kita melakukan ibadat, kita dengar tentang neraka sedikit pun tidak menggentarkan hati kita. Kita dengar tentang syurga sedikit pun tidak rasa nikmat akan syurga itu. Menunjukkan bahawa hati kita, apa yang telah berlaku kepada hati kita. Demikian disebutkan oleh Imam Ibn Kathir di dalam kitab tafsirnya, subhanallah, apabila mensyarahkan khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum 'adzabun 'adzim.
Habis khatamkan hati mereka, kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Ditutup musalli ala sayyidina pendengaran mereka, dihijab pandangan-pandangan mereka. Walahum azabun azim, bagi mereka azab yang sangat pedih. Kata Ibnu Katsir, ulama mengangkat tangan sebegini. Ini hati, katanya, subhanallah, apabila dia melakukan maksiat, mengambil benda-benda yang haram dan sebagainya, akan tertutup satu hatinya. Kemudian tertutup lagi dengan maksiat, tertutup lagi dengan maksiat, tertutup lagi dengan maksiat. Akhirnya hatinya jadi begini. Yang berada dalam hatinya ialah kemaksiatan-kemaksiatan yang tak mampu untuk keluar daripada hatinya. Dan nikmat dan nur Allah, cahaya ilmu daripada Allah sudah mula tidak masuk ke dalam hatinya. Maka ceritalah saja tentang kebaikan, tidak akan masuk ke dalam hatinya. Cerita tentang syurga tidak akan masuk lagi ke dalam hatinya. Cerita tentang azab neraka sudah tidak akan masuk dalam hatinya. Walahum, bagi mereka ini, kata Allah, azab yang sangat berat. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, kalaupun dia mampu melakukan ibadat tersebut, kata Syekh Abdul Qadir, dia subhanallah sudah hilang nikmat untuk melakukan ibadat. Tuan-tuan, kadang-kadang kita boleh berasa sendiri bagaimana sembahyang kita yang tak pernah khusyuk sampai sekarang. Umur sudah 60, umur sudah 70 bahkan, sekalipun tidak pernah merasa khusyuk dalam sembahyang. Sekalipun tidak mampu untuk menitiskan air mata ketika kita sedang bersujud kepada Allah. Berapa ramai di kalangan kita yang membaca Al-Quran tapi sedikit sepatah pun Al-Quran tidak boleh menusuk ke hatinya. Subhanallah, kita hilang rasa khusyuk, kita hilang rasa manis ibadat disebabkan makanan haram yang masuk ke dalam perut kita pada setiap hari. Demikian juga tuan-tuan, subhanallah, kata Syekh Abdul Qadir, dan mungkin saja amalan-amalan yang dia buat itu sudah tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang berikutnya, hasil daripada makan daripada benda yang haram ini, kata ulama, ialah doanya sudah tidak dimustajabkan oleh Allah. Nabi SAW mencerita tentang lelaki tersebut, fadhakara ar-rajul yutilu safar ash'ath akbar yamuddu yadayhi ila sama, ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa qudhiya bil harami fa anna yustajab lahu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seseorang itu subhanallah jauh musafirnya, menunjukkan bahawa dia melakukan perkara yang makbul doa. Bukan setakat itu, bersusah payah di dalam musafirnya, mengangkat tangan sungguh-sungguh berdoa kepada Allah, merayu-rayu kepada Allah, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku. Sedangkan kata Nabi SAW, makannya daripada yang haram, dia minum daripada benda yang haram, pakaian-pakaiannya dibeli daripada benda-benda yang haram. Ingat tuan-tuan, pakaian ini bukan satu yang masuk ke dalam perutnya. Dia mengambil benda haram ini, dibelikan pakaian kepada dirinya, dibelikan pakaian kepada anak-anaknya. Subhanallah, tuan-tuan, walau RM1 bukan hak kita, tetap bukan hak kita. Walau 10 sen bukan hak kita, tetap bukan hak kita. Dia tetap milik orang lain. Subhanallah.